Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS edisi malam 30 Julai 2021 bersama saya Hafizah Munirah Mahram. Tumpuan berita, Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer Puspakom kini menjalankan operasi mengikut temu janji yang dibuat secara atas talian. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin, inisiatif sedemikian bagi mengurangkan kesesakan di samping mengelak orang ramai untuk beratur panjang dan menunggu terlalu lama seperti sebelum ini. Hanya kucing saja bila buat appointment ini, hanya tunggu satu hari. Yes, untuk rutin dan vehicle semua pemeriksaan satu hari, kecuali untuk B5 itu. B5 dalam 2 hari kan? B5 tukar hak milik. Oh ya, hanya untuk tukar hak milik, itu dah tunggu 2 hari lah. Yang lain semua tak ada masalah. Bagi miri itu tak payah tunggu sebab ada semua. Kalau buat appointment, bermakna hari ini dia buat hari ini boleh buat. Yes. Jadi tak ada masalah juga. CEO hanya satu hari juga untuk initial dan routine. Yang lain ditunggu sedikit siapa semua tak ada masalah. Tak ada queue lagi. Dalam online mungkin pun tak ada queue. Katanya semasa ditemui selepas mengadakan lawatan kerja rasmi bersama Setiausaha Tetap Kementerian Pengangkutan Sarawak, Datuk Baglan Bangik di Puspakom di Kuching pada Jumaat. Sehubungan itu, tegas Datuk Lee, orang awam yang ingin membuat pemeriksaan kenderaan perlu datang mengikut masa temu janji yang ditetapkan bagi mengelak sebarang masalah berlaku. Dalam per itu, beliau turut memberitahu Puspakom Kuching telah melanjutkan pengoperasiannya dari jam 8 pagi sehingga 6.30 petang setiap Isnin hingga Sabtu disebabkan bilangan kenderaan untuk diperiksa yang banyak. Manakala cawangan lain masih mengekalkan masa dan hari operasi seperti biasa, iaitu seperti tertera. Sementara itu, Datuk Lee juga memaklumkan pejabat Puspakom Kuching akan dipindahkan ke kawasan baru di Kota Semarahan pada tahun hadapan. Dan tempat itu lebih besar. Kita berharap bila Puspakom ini pindah ke tapak yang baru itu, lebih banyak kenderaan boleh diperiksa. Kemudahan akan ditambah. Yes. Dan masalah kapasiti tidak bertimbul. Untuk itu, sebarang pertanyaan dan aduan boleh menghubungi setiap cawangan Puspakom Sarawak di talian seperti berikut. Berita seterusnya, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri menggesa semua kakitangan yang berkaitan dengan industri minyak dan gas serta pekerja yang dikenakan kuarantin mendapatkan vaksin. JPBB Miri dalam kenyataan media pada Khamis berkata, mereka yang terlibat dalam industri minyak dan gas disarankan menggunakan keselamatan dan kesihatan pekerjaan OSH untuk mewajibkan kakitangannya untuk mendapatkan vaksin sebagai peraturan syarikat dalaman. Bagi kakitangan yang berada di bawah kuarantin di Offshore Transit Center OTC, pelantar atau kapal yang masih belum menerima janji vaksinasi, mereka diminta membuat janji temu khas dengan Pusat Pemberian Vaksin Industri PPVIN Oil and Gas Lutong Miri untuk menerima vaksinasi. JPBB Miri turut meminta mana-mana individu di daerah Miri yang masih belum mendapatkan vaksin COVID-19, terutama mereka berumur 18 tahun ke atas atau mereka yang belum genap umur 18 tetapi dilahirkan pada tahun 2003, JPBB Miri ingin menyeru mereka supaya mendapat vaksin secara walk-in di mana-mana 3 buah pusat pemberian vaksin PPV awam di Miri seperti berikut. Sementara itu, orang ramai yang mempunyai sebarang pertanyaan boleh menghubungi nombor telefon tertera. Berikut pula,
mengenai Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kedub Martin Ben yang telah mengadakan lawatan kerja ke Kampung Mayang Kawan pada Rabu bagi meninjau projek membina jalan ke kawasan asrama Sekolah Kebangsaan SK St. Anthony Kawan. Projek tersebut merupakan salah satu projek di bawah projek transformasi luar bandar RTP Dewan Undangan Negeri Dun Kedub yang berjumlah RM60,000 dan agensi pelaksananya Jabatan Kerja Raya JKR Bahagian Serian. Ianya mula dilaksanakan pada November 2020 dan siap Februari 2021. Antara kerja-kerja yang dilaksanakan ialah perparitan, pemasangan culvert dan menyimen bahagian belakang asrama. Martin berpuas hati dengan mutu kerja yang ditunjukkan kontraktor dan berharap pengurusan sekolah serta pelajar yang ditempatkan di asrama tersebut berasa lebih selesa dan sentiasa menjaga kebersihan asrama dan kawasannya. Selanjutnya pula, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Mambong Datuk Dr. Jerib Susil turun padang dan mengagihkan bantuan kepada 3 buah kampung di kawasannya yang menjalani perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD. Antara kampung yang terlibat ialah Kampung Seratau, Kampung Garung dan Nyiru Gerait. Bantuan berupa bekalan makanan basah seperti 1.1 tan daging ayam segar dan 560 kg ikan beserta barangan keperluan asas lain telah diserahkan kepada Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM dan wakil ketiga-tiga bilik gerakan PKPD berkenaan. Ia merupakan sebahagian sumbangan Datuk Dr. Jerib dan Pusat Khidmat Masyarakat Dun Mambong bagi membantu penduduk setempat semasa menghadapi keadaan yang sukar. Di Simunjan, Jabatan Pertanian Bahagian Semarahan telah mengadakan kerjasama dengan Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS bagi mengadakan sesi taklimat berkaitan penternakan ketam di kawasan Batang Sadong. Program tersebut telah dirasmikan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simunjan Aula Idris di Rumah Rehat Seri Simunjan pada Rabu dan sesi taklimat telah disampaikan Profesor Madya Dr. Saiful Bahari Muhammad Yusuf dari UNIMAS. Seramai 16 orang peserta dari Dewan Undangan Negeri Dun Simunjan menjadi peserta perintis projek menternak ketam air masin itu yang mana mereka akan dibantu dengan teknik menternak ketam dan cara membuat sangkar. Sebagai makluman, UNIMAS telah menjuarai pertandingan membuat sangkar ketam peringkat nasional pada tahun 2018 dan membawa pulang hadiah RM130,000 dan wang kemenangan itu digunakan untuk kajian penyelidikan industri penternakan ketam. UNIMAS dan Jabatan Pertanian telah mengenal pasti Sungai Batang Sadong yang mempunyai potensi untuk dijadikan hub penghasilan ketam jenis kalok dan kulit lembut kerana permintaan yang tinggi dan harga yang mahal di pasaran. Berita berikutnya mengenai seramai 50 orang kurang upaya OKU, pesakit kronik dan warga emas di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Lingga yang menerima bantuan sempena program Ziarah UKAS. Sumbangan berupa bekalan makanan, pelitup muka dan cecair pencuci tangan itu telah disampaikan Penolong Pegawai Tadbir Daerah Kecil Lingga, Muhammad Firdaus Abdillah yang mewakili Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lingga, Simoi Peri di Kampung Tangkat Stumbin dan Geran Seri Aman pada Khamis. Penyerahan dilakukan menerusi penghantaran dari rumah ke rumah melalui Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK atau Tuai Rumah masing-masing. Golongan OKU yang menerima bantuan tersebut meliputi 2 buah kampung dan 7 buah rumah panjang dengan kebanyakan mereka adalah pelajar pusat program pemulihan dalam komuniti PDK Lingga dan individu tertentu yang mempunyai penyakit kronik dan warga emas. Mereka ini mengalami masalah pembelajaran, pendengaran, penglihatan, fizikal, mental serta pertuturan sakit strok dan sakit tua. Dalam pada itu, penerima dan wakil penerima menzahirkan rasa syukur dan terima kasih kepada UKAS atas inisiatif bantuan berupa bakul makanan dan peralatan perubatan kerana ianya banyak membantu meringankan beban yang ditanggung ketika pandemik COVID-19 ini. Laporan diteruskan dengan seramai 13 penjaja di BBQ Stall Pujut Corner dan 30 pasukan rondaan sukarelawan jawatankuasa penduduk JKP. Majlis Bandaraya Miri menerima pelitup muka
pembersih tangan, tisu basah dan sabun menerusi program Ziarah Hukas. Sumbangan telah diserahkan Datuk Bandaraya Miri Adam Yi Siu Sang di BBQ Stall Pujut Corner Miri pada Rabu. Terdahulu, premis penjaja di BBQ Stall Pujut Corner telah diarah tutup sementara waktu pada masa Perintah Koran Pergerakan PKP. Bagaimanapun, BBQ Stall Pujut Corner mula operasi kembali pada 14 Julai semasa peralihan Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 1 kepada Fasa 2. Sementara itu, pasukan rondaan sukarelawan JKP Majlis Bandaraya Miri MBM yang terdiri daripada penduduk setempat di kawasan perumahan masing-masing turut menerima sumbangan yang sama. Mereka memainkan peranan yang penting untuk membantu pihak berkuasa tempatan membendung kegiatan jenayah dan gejala di komuniti setempat. Sekian edisi malam bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.